Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Mika Ramrani. Sejam beri naya, ini foto ni pakar engkau tu na. Tuan hei di channel tu di sini ya. Tuan hei di ma berdai. Tuan ini hei kena hampa sangat siang mereka. Kan lor tak kuat lah aku ini nak mula mungkin hei kepisi. Take the time to cut them off, I need her. I know how to make the girl go